Orang tanya saya, tak boleh ke kita terima dan membincangkan draft ni? Masalahnya, ini cara orang yang tak reti buat draft dalam kerajaan. Saya pernah terlibat buat paper kabinet, kertas kabinet dan sebagainya. Jadi bila kita buat tu sebenarnya, kita buat dalam keadaan, kita buat homework sebenarnya. Apa yang diperlukan, apa yang bakal ditolak, apa yang tak akan diterima, kan? Jadi lepas tu baru kita nego. Masalah dalam MOU ni, dia cuba memaksakan perkara-perkara yang dia tahu lah. Ha, memang sebelah Perikatan Nasional dan Pembangkang tak boleh terima. Contoh, ya, kita tengok dalam mukadimah sajalah. Boleh atau tak boleh pemimpin pembangkang menerima mukadimah MOU tu? Perkara pertama mungkin kita boleh terima. Perkara pertama tu apa? Bahawa Anwar tak cukup jumlah, bahawa Zahid tak cukup jumlah. Itu kita boleh terima sebab itu kebenaran. Tapi masuk part yang kedua, dia tak boleh kata semua pihak tak cukup jumlah. Sebab pada 21 hari bulan November 2022, Tan Sri Muhyiddin cukup 115 SD sokongan. Yang tak dapat sokongan ini Anwar. Yang tak cukup jumlah ni Anwar. Anwar bergantung kepada Zahid. Zahid patut bawa 30 SD sokongan. Tapi masalah dia bawa SD ke tak? Kita percaya dia tak bawa SD. Sebab mungkin dia bawa dokumen yang lain. Tiga dokumen itu mungkin bukan SD. Mungkin perjanjian, mungkin aku jadi, tapi bukan SD. Jadi sebab itu, dalam mukadimah itu disebut Anwar tidak cukup jumlah, Zahid tidak cukup jumlah, itu betul. Tapi untuk mengatakan Tan Sri Muhyiddin tak cukup jumlah, itu penipuan. Kalau ahli parlimen pembangkang menerima MOU ni, maksudnya kita bersubhat dengan satu penipuan pembohongan yang menyata. Kedua, disebut bahawa kerajaan, bila disebabkan semua orang tak cukup jumlah, maka buatlah pembentukan kerajaan perpaduan. Itu pun salah. Kerajaan ini bukan kerajaan perpaduan. Yang ada sekarang ini adalah campuran dan gabungan. Ini adalah satu usaha untuk mengelirukan rakyat dan menipu dunia bahawa ini adalah kerajaan perpaduan. Tak, ini bukan kerajaan perpaduan. Daripada segi istilah, itu sudah salah. Itu cubaan untuk mengelirukan rakyat. Dan yang ketiganya, kita pun tahu pembentukan kerajaan ini adalah dengan cara penipuan dan manipulasi. Jadi kalau kita terima mukadimah tu, seolah-olah kita bersubhat dengan tindakan menipu yang di Pertuan Agong dan memanipulasi yang di Pertuan Agong melalui surat yang Zahid keluarkan menyatakan bahawa 30 orang ahli parlimen Barisan Nasional telah menyokong Anwar Ibrahim, padahal tak ada. Sampai sekarang Zahid tak boleh tunjukkan, sampai sekarang Ashraf tak boleh tunjukkan, sampai sekarang Anwar tak boleh tunjukkan. Sebab apa? Sebab mereka tak ada benda tu. Saya dah cabar Ashraf dengan Zahid, tunjukkan yang mana SD kata bertindih. Saya cabar juga Anwar, tunjukkan mana yang kata SD bertindih. Kalau adalah SD bertindih, nama yang saya sebutkan, Datuk Seri Wika Siong, Datuk Seri Wijek Seng, Datuk Seri Saravanan, Isyamuddin Tun Husin, Datuk Jalaluddin Alias dan Datuk Haji Asni. Jadi kalau boleh tunjukkan ada SD atas nama 6 orang ini menyokong Anwar Ibrahim sebagai calon Perdana Menteri, ditandatangani depan Peseroh Jaya Sumpah, barulah SD itu terpakai dan sah. Tunjukkan itu. Tunjukkan bahawa SD ini ada dan diserahkan kepada Istana Negara. Barulah boleh cakap cukup jumlah. Jadi kalau kata ahli parlimen PN menerima mukadimah tu saja, belum cakap pasal lain, baru cakap pasal mukadimah saja, bermaksud kita menyokong penipuan terhadap Yang di-Pertuan Agong. Kita menyokong manipulasi terhadap Yang di-Pertuan Agong oleh Zahid. Keempat, mungkin berlaku kecuaian. Kecuaian mungkin berlaku di kalangan pegawai istana apabila Tan Sri serahkan 115 SD. Mungkin mereka salah tafsir. Mungkin mereka tidak rujuk kepada pakar perlembagaan. Mungkin mereka tak rujuk kepada peguam negara. Mungkin mereka keliru SD dengan bukan SD.
Dan apabila berlaku kecuaian seperti ini, mereka mungkin tak maklum kepada yang di-Pertuan Agong bahawa dah ada satu pihak yang cukup 115 SD. Sebab itu kita minta polis siasat nak tengok berlaku atau tidak berlaku kecuaian ini. Kalau berlaku kecuaian pegawai-pegawai sana untuk menyemak perlembagaan, untuk menyemak dengan pakar-pakar undang-undang dan pegawai perlembagaan, untuk melaksanakan kehendak-kehendak perlembagaan, kalau ahli parlimen PN setuju dengan mukadimah, maksudnya kita setuju bahawa kecuaian ini tak ada masalah. Nanti dalam pelantikan Perdana Menteri yang akan datang, boleh buat kecuaian macam ni, boleh buat manipulasi macam ni, boleh buat penipuan macam ni, sebab dah ada presiden pada PRU yang lepas. Jadi sebab tu tak boleh sign. Kelima, mungkin berlaku perlakuan jenayah. Mungkin ada pelanggaran terhadap Seksyen 124 Kanun Kesiasaan, bahawa ada berlaku penipuan, ada berlaku ugutan, ada berlaku halangan, ada berlaku manipulasi. Dan mungkin berlaku ugutan sehingga ahli parlimen terpaksa menarik balik sokongan yang telah diberikan kepada Tan Sri Muhyiddin. Tanda ahli parlimen mempunyai kuasa dan mempunyai hak untuk menyokong siapa saja, walaupun sudah ada akta mufakat parti. Melainkan kalau ada pindaan perlembagaan. Masalahnya pindaan perlembagaan dalam UMNO hanya berlaku 13 Januari tahun 2023. Penipuan ini berlaku pada bulan November 2022. Jadi bermaksud SD individu itu sah secara individu, tak perlu melalui ketua parti, tak perlu melalui secara endok. Titah tuanku adalah untuk menghadap 30 orang ahli Parlimen Barisan Nasional secara bersendirian. Tiba-tiba ada arahan, oh tak boleh pergi. Atau berlaku penipuan, oh kau tunggu dekat satu-satu tempat ni, semua dah siap pakaian, pakai songkok apa semua, tapi tak dimaklumkan kena masuk. Tunggulah, tunggu sampai habis menghadap, kan? Jadi kena sidai lah ahli parlimen dekat hotel, dekat lobby hotel, walaupun dah pakai songkok bersedia untuk menghadap, kan? Maksudnya mungkin ada berlaku manipulasi sehingga menghalang ahli parlimen melaksanakan kuasa dan tugas dia secara bebas untuk menghadap yang di-Pertuan Agong. Dah lah tak menghadap tu satu penghargaan. Ini kita perintah, ya. Diperintah menghadap 30 ahli parlimen, tiba-tiba yang datang 2 orang saja. Seorang lagi bukan ahli parlimen, kan? Ha, seorang lagi kalah. Jadi ada kemungkinan berlaku perlakuan jenayah yang bersalahan dengan Seksyen 124 Kanun Kesiasaan. Kalau berlaku perlakuan jenayah tadi dan ahli parlimen Perikatan Nasional sign, bermaksud mereka telah bersetuju menghalalkan perbuatan jenayah yang menghalang ahli parlimen daripada membuat keputusan secara bebas ketika itu. Sebab itu bila nak buat draft, buat yang elok, bincang dulu. Tak perlu ahli parlimen bincang semua, kan? Tapi ada pihak-pihak yang telah berbincang, tengok di mana akan ada konsensus, baru kita jujur untuk membuat sesuatu draft. Kalau buat draft macam ini, kita tak jujur. Kita buat satu draft yang dalam kepala kita, kita dah tahu dah sebenarnya draft ni akan ditentang, draft ni akan dilawan, draft ni akan dibangkang. Sepatutnya buat satu draft selepas buat homework 80% dah ok, barulah serah kepada ahli parlimen membangkang, barulah betul cara buat draft. Takkan ini pun kita nak ajar negeri-negeri lain, mana ada MOU-MOU ni? Ini bukan duit Anwar Ibrahim, ini bukan duit Datuk Nenek apa ni Anwar Ibrahim, ini duit rakyat. Dan mereka dah janji nak bagi, bang, bagi sajalah. Betul tak?